Perlawanan ke-10 belas sepak 100 plus Liga Premier Malaysia, aksi di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah malam tadi menyaksikan pasukan Terengganu FC 2 hanya mampu seri satu sama dengan pasukan Velcra FC. Kedua-dua pasukan bagaimanapun mempamerkan corak berhati-hati di awal permainan dengan hanya melakukan beberapa percubaan menarik namun gagal menghadirkan gol sehingga tamat perlawanan separuh masa pertama. The Rivals terpaksa menunggu minit ke-53 separuh masa kedua bagi gol pembukaan menerusi Muhammad Nur Ubaidullah Abdul Rahman apabila dia bijak menyempurnakan peluang di depan gol Terengganu FC 2 untuk kedudukan 1-0. Enggan mengalah, anak-anak Mustafa Kamal Abdul Wahab kembali bangkit menyaingi pasukan lawan menerusi gol Akadi Sandi Wasiu di minit ke-61 yang bijak memperdayakan penjaga gol Velcra FC untuk kedudukan satu sama. Kedudukan itu kekal hingga whistle penamat dan pasukan Velcra FC kekal di tengah kedua liga dengan mengumpul 18 mata di belakang pendahulu Felda United.